Assalamualaikum semua. Okey, walaupun dah tengah malam, bila teringin makanan sepedas, kita masak sendiri je. So, hari ni saya masak asam pedas ikan goreng merah. So, ikan merah ni kita dah goreng terlebih dahulu. Okey. So, inilah bahan-bahannya. Stay tuned, guys. Bahan yang kena blend, bawang merah, bawang putih, kunyit and of course sedikit belacan. Kita letakkan sedikit air. Dan juga kita masukkan terus cili kering. Okey, kita boleh blend. Kita boleh masukkan bahan-bahan yang telah di-blend tadi. Dua tiga kali and then kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain. Kita boleh kacaukan dia. Pastikan sambal dia betul-betul masak sampai dia terbit pecah minyak. Okey. Tunggu dia kering, kita masukkan air. Dalam bila nampak dia macam nak kering, kita boleh tambahkan air. 2-3 kali and then baru kita boleh masukkan bahan lain. So, kita boleh masukkan air asam jawa. Dan kita kacaukan dia. Lepas tu saya akan masukkan cube batik ikan bilis meki. Kacau-kacau. Untuk balancekan rasa manis, pedas, masin semua. Air. Okay. Alright. So macam ni lah dia. Pesum dan juga bunga kantan. Okay. So, saya nak taburkan sedikit lada hitam biar dia lagi pedas-pedas power gitu. So, kita boleh masukkan bendi dan juga tomato. Kacaukan sebentar. So, selepas tu saya akan masukkan ikan yang telah digoreng. So, kita mandikan ikan yang telah digoreng tadi dengan kuah asam pedas. Okay guys, finally inilah dia. Asam pedas ikan merah goreng. It's done guys. For those nak mencuba, jangan lupa untuk mencuba. Guys, so inilah dia asam pedas ikan merah goreng saya. Okay, memang saya masak kuah dia pekat macam ni sebab saya masak dengan ikan goreng. So you all kat rumah tu tak ada idea, you all boleh cuba resepi ni. Okay, sangat simple tapi sedap. Okay, ya Allah sedapnya. But too bad, bukan untuk saya. Saya hanya mampu melihat. It's done guys. Yum.